मनीष लामा जलबुल थी ईट आलू अरहा बगे तीन सिंह के हिजेचा एगान जलबुल थी ईडाज अनीस एगान आगे सुमती अम्मा अथवरी ने सकती आगे और ये कस्टर्ड अम्मा का ना ये रोड प्रा जेचुन आउट फिट किया सुनकर सा आकाश पर ना किया को बेबी वन बितर अगर Guys, aku tu kini akan berkata orang yang orang buat dia nak nak rawat diri cerah. Terus ni suaya nak jadi kami cerah nak kasih cerah. Mungkin ini al ada ha. Bukan ini arafah di sini dia je cak. Anda tu mula video. Ida beranati gaman gamada muslimoni mundi luar berana khambarahi gem. Alam zero itu zero mana kunjani sentak kita kaki or mustaches zero sentuh off lah si mana kita ambil almanu dalam tu lucu kan mana mana kita cai back one okay so kalau cakap apa zero off lah kan off itu hari dah more an zero off lah lo off itu hari dah ini lama kamu Just dah, aku tu tipu kiri lah, cak. Bas, bagian drama ni kan. Yeah, mana tu jani kau ida mula, oklalu dah pelajaran, pelajaran lain cun itu. Okay, sih. Bila ni semua orang make up kita na, istilah mami ni nari me. Bila tu mami tu sekarang udah dia tu. Tadi sekarang sejarah dah, bila tu mami tu sekarang udah pelajaran pelajaran aje. Pulau tu berapa? Pulau tu super pedas. Dia yang ni, ini tu pulau. Abil lah yang kita aju. Nai yang kita. Hektar dah. Betul. Sagar garra, khairi guya gana, samach jar jarra, guya guya jaru, guya arra gana, id mubarak jami, iti walid bithna, yadi mabang kabne, iye sagar garra, khairi guya gana. Majin, jangan leh today mah. Pizza, ini semua serap. Surprising, pizza jaya mah. Surprise. Anjan. Beli itu cuma euro sahaja. Cuma orang pun nak muncul le beli itu cuma seni, seni jauh. Kena mah? Pakaran yang ni. Oh, anak yang tu juru ikram. Bukti? No, jinak tu. Rattinu habu, warra umrin turay.
يا الرخنا إذ مبارك جنيه إذ وليت بفنا يا ديما بانك ابنيه هي سقر قرى خيري قيا غنا صعمة شجر جرى ويا جدو